Lepas tu? Manual depan ni. Manual lah. Kena manual lah. Pusing apa? Oh. Wyślij SMS o treści BMW pod numer 7400, żeby zatrzymać swoje BMW X3. Oh, padahal aku rasa best bila aku tengok tadi sebab ada lagu best. Dan macam ada cerita. Boyo Zeki. Oh, haramnya. Sekejap. Haram ke? Ni fokus habis dekat hidung dia. Mana ada bukan hidung lah. Dah tu. Tak boleh aku nak tengok. Bergerak, pelan-pelan lah. Kejap balik Amira.